yang berani besar, ah. Bantar mas ni siler kau hanya lama kencing kau ngai syak. Wati ni logi no bertong ma hai ke ya. I prom ni logi tok syarok ni korang hai ke. Ya pri ni logi ya pri syari hai ke ya. Khumber ni logi bahai moto hai ke. Jam jadai, jam jadai. Aku pun ya kerde, baik. Kau kerke, injan. Orku tu rogo, siari kapte, kamu tanang tu cengkene. Nini kugo dalam saya, madam. Kok sih oleh lipstick full jaga bersaing nas kutu kau masang, mai tu mutu hurut tu. Angshawa, neng sini aku. Ani guna tak dunia risola, dunia ke? Padu virusan nai, apa nu? Muka kemang lah. Cepat, cepat! Bagaimana kau mengatakan apa? That means I'm famous, famous. Yes, I'm the top.